Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini apa yang berlaku sidang media hari ini kita rumuskan eh uh, beberapa perkara. Perkara pertama yang saya nak sentuh ialah uh, persoalan uh, Zaim dan dia bukan sekadar Zaim. Dia adalah persoalan penjaja kecil orang miskin yang sedang bergel bergelut mencari rezeki dalam tekanan kehidupan yang kos kehidupan naik sangat gila eh? uh, dalam pada masa yang sama kita tak nak bela soal tak ada lesen betul Zain boleh salah salah tak ada lesen Zain kena bayar lah kena denda kena hukum kena apa juga hukuman dia kena berdepan tetapi dalam pada masa yang sama persoalan kita ialah bagaimana dengan aa... Uh, orang kaya yang tak ada lesen, peniaga yang meniaga tak ada lesen. Pertama, kedua ialah bagaimana dengan warga asing yang menjaja kelihatan bebas, eh? Yang video dia viral. Tak, tak ada tindakan, kan? Uh, kemudian yang ketiga yang saya nak bagi tahu ialah ini melibatkan polisi kerajaan. Polisi kerajaan ni maksud saya apa? Uh, contohnya di BKL ketika Tan Sri Anwar Musa menjadi Menteri Wilayah di BKL yang sama undang-undang uh, yang sama malah saya percaya penguatkuasa yang memukul itu ialah penguatkuasa yang sama masih menjadi penguatkuasa di bawah Tan Sri Anwar Musa undang-undang sama kan, tak ada lesen tak boleh berniaga itu ini kan tetapi bagaimana undang-undang ini dikuatkuasakan polisi kerajaan pada ketika itu ialah semua penguat kena turun bawah Pergi kuat kuasa undang-undang dengan melesenkan siapa yang tak ada lesen Dan semua orang pasti ingat Tan Sri Anwar Musa sendiri selaku menteri Turun ke bawah dengan menyerahkan lesen-lesen yang diperolehi ada masih lagi terakam dalam minda kita bagaimana seorang makcik jual nasi campur bertahun struggle untuk dapat lesen di dikena di kena tindakan akhirnya mendapat lesen dipermudahkan ya yeah. yang akhirnya dia sujud syuku oh, yeah okay dalam pada masa yang sama eh, uh, dalam perihal zaim ini yang kita cakap ialah soal bagaimana tindakan itu dilaksanakan yeah zaim ni Uh, dia boleh ditangkap boleh dini boleh disaman tetapi apa dibuat dia dipukul kena faham eh zaim ni uh, dia sakit macam mana saya nak cakap dia sakit angin pasang sakit hernia ha? semalam ada teman wartawan yang ikut saya harakah ikut saya pergi ke rumah dia ha? dan dia uh, dia nak tunjuk juga bagaimana sakit dia dia bawa saya masuk dalam bilik dia dia tunjuk eh Uh, kemaluan dia uh, testis dia besar lebih besar daripada buah mangga dan saya tengok saya rasa sakit tu Nen, saya terfikir macam mana dia boleh bergerak dia kata saya kata macam mana kau bergerak jual belon jual kerja apa semua bang uh, dia panggil saya bang saya tak ada benda lain saya nak buat saya tamat aja tiga saya orang miskin Saya nak operation hernia 18 hari bulan eh? Saya kena cari untuk diri saya Saya tak boleh mencuri Saya tak faham benda-benda itu Yang akhirnya dia mencari rezeki Dan dia difitnah Dia pukul bunga kuasa Eh, yang dia pertahankan Belon dia Dan nyawa dia, testis dia Kan? Ya? Macam mana dia nak pukul orang Dan ini sangat tidak menasabah Dahlah kamu pukul Kamu fitnah orang tu eh? Kamu kata mau dia pukul Dia warga asing Dia macam-macam lah Yang terbaru Ada 13 kes 13 kes saudara Kita nak tahu Yang orang semua yang mendengar di bawah Kena faham Itu bukan kenyataan polis Itu bukan kenyataan polis Baca balik semua media Sumber dalaman Maksud dia apa? Ini yang saya kata <coughs> ada satu pihak di belakang yang cuba mempertahankan benda ni bila benda ni jadi Saitro uh, Pakatan Harapan Saitro PH apa semua bantai kan ini warga asing bila dah tengok bukan warga asing kan oh, bantai pula oh dia tak cedera macam mana patah tulang belakang hari ni kita tampilkan Dr. Hafiz eh? yang eh dia berdepan dengan kemungkinan lumpuh semua hidup eh? dan saya bagi tahu budak Zaim ni yang tamat darjah 3 yang bekerja yang sangat struggle dia ialah lambang anak muda bangsa Melayu yang sebenarnya kuat. Eh? Dia bekerja eh kalau saya bukan kata kena hnia macam tu kan siapa leh malaikat 44 dah dipukul macam saya terlantar. Kan? silap-silap mungkin ada yang mati kerana itu kita tampil membela supaya benda ini tidak berlaku kepada orang miskin yang lain anak-anak seharusnya diberi peluang kan bukan diinaya seperti ini dan uh, saya minta semua pihak berhentilah kenapa kita serang ni oh puak-puak pro apa kupai kumpulan penjilat Anwar Ibrahim geng macai mereka yang mempercayai apa saja cakap Anwar Ibrahim ni yang gila-gila bantai dia kan Eh kita bukan bantai Anwar Ibrahim Kita nak membela budak ni Adakah memang polisi kerajaan sekarang ni ialah Yang kamu kena bantai semua orang uh, Miskin dan hina orang macam ni ya, Itu yang pertama Yang kedua ialah kes lampau Saya sebut dengan jelas lah Kalaulah betul Zaim kes lampau itu Dan kes lampau ni saya cabar Saya cabar polis Saya cabar mana-mana pihak Sahkan janganlah main sumber-sumber dalaman ni walaupun kita tahu siapa yang bocorkan yang fitnah ni apa semua tapi saya cabar ada pihak yang mengesahkan eh? dan kamu kena faham Zahim dah ada pasukan lawyer bukan jasa Rafiq dia ada pasukan of lawyers eh? yang bersedia mengambil tindakan membela semua fitnah semua yang dia kena ni eh? ada siapa-siapa you are most welcome untuk mengesahkan benda itu eh? Kalaulah ada satu dua kes Dia Kes urine test apa semua Tapi saya nak ada fitnah Saya baca Oh ketika Zaim ditangkap Zaim operasi itu dibuat Zaim ni tengah high Tengah kacip kan uh, Jadi dia dia bertindak melawan Satu bab penyakit lah Satu bab kedua saya bagi tahu Ialah uh, Tidak ada uh, Ujian naik kencing Tak ada apa pun yang dibuat Dan Zaim memang Bersih pada ketika itu eh? Dan Adakah kerana satu dua tindakan melam, Tindakan salah terkhilaf Dalam kehidupan kamu nak hukum Eh orang yang dah Liwat budak Kerja dengan dia kan? Malah ada pula yang Tiga empat orang mengaku buat Akuan sumpah dan sebagainya tidak eh? tidak, tidak, tidak. Ha, Dan uh, Dah ada Rekod di penjara Kerana salah guna kuasa eh? Dua kali di penjara Boleh jadi Perdana Menteri ada siapa berani bercakap soal itu? Ha. Ha. Malah diberi pula raja beri pengampunan, kan? Kedua ialah uh, timbalan Perdana Menteri kita 47 kes diakui ada kes kerana itu call for defense dipanggil pembelaan. Ha? Ada prima facie kes itu dipanggil pembelaan. Dan oleh kerana itu Uh, jangan bercakap lah kes lampau ni kerana manusia paling keji dan jijik ialah Perdana Menteri Malaysia kan ya. jadi lihat ke depan gandingkan semua kekuatan kan ya. baik kamu di pihak kerajaan malah di pihak DBKL di sendiri yang seharus diambil pendekatan ialah memperbaiki mengakui kesalahan kan ya. memperbaiki dan itu adalah pendekatan yang lebih baik daripada kamu terus nak konfront, nak ni kenal jadi apa negara Malaysia ni, kan cukuplah kita ada contoh yang terbaru menteri besar uh, macam badut dan clown yang satu hari bertukar satu hari bertukar, yang bercakap berapu, kan, lepas tu dah disalahkan pas pula, so, saya tak faham jadi di, ini bukan soal politik Ini soal zaim Ini soal kemanusiaan Ini soal penjaja kecil Ini soal anak muda miskin Ini soal golongan tercici Yang perlu ada pembelaan Sini, Terima kasih uh, ha. saya boleh buli Ada zaim Semakin berluasa uh, Even selepas laku begini Masih lagi sampai sekarang Yang ni matpad Dia ni pedagang dadah Saya nimpah lah uh, Dia lah begitu dan menyatakan mendatangkan trauma kepada family komen B Benda ni berlaku seolah-olah ada terancam dan seolah-olah disengajakan uh, Dia dia persoalan dia ialah saya sangat faham mereka cuba bagi tekanan dekat keluarga Malukan dekat keluarga Akhirnya orang miskin tak ada daya Akhirnya mendiamkan diri ya. Dan cyber bully kali ini terancang Yang di belakang ni saya bagi tahu Dia ialah pihak rejim itu sendiri Pihak rejim itu sendiri Yang memberi arahan untuk mengeluarkan benda itu dan memalukan jadi kerana itu uh, saya sangat terkilan lah kepada Saitro Kupai Gen Macai ni tak berbaloi kamu nak menaya satu orang dengan duit upah peripit yang kamu dapat sikit sangat tu kan